Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Puteri Nomah Suri Dari Tiga Kreatif Akan membentangkan pelajaran ke-14 Pendidikan Islam Iaitu beriman kepada kodok dan kodar Pengertian kodok Dari segi bahasa Menyempurnakan sesuatu Istilah ketentuan Allah SWT Yang azali terhadap semua makhluk Sebagai contoh Allah SWT Menentukan sejak azali Akan mencipta manusia di bumi. Manakala pengertian kodar dari bahasa menjelaskan kodar sesuatu dari istilah pelaksanaan sesuatu perkara mengikut ketentuan Allah SWT sejak azali. Contoh, Allah SWT menciptakan manusia yang telah mendiami bumi. Seterusnya, maksud beriman kepada kodok dan kodar. Yang pertama, Allah SWT yang menentukan setiap perkara yang berlaku kepada makhluk dengan ilmu dan kehendaknya, irajat. Kedua, Allah SWT melaksanakan ketentuan tersebut mengikut ketetapannya. Ketiga, semua perkara tertaluk kepada kehendak dan kekuasaan Allah SWT sama ada yang baik atau yang buruk. Keempat, semua ketentuan Allah SWT mempunyai hikmah terhadap hambanya. Selain itu, dalil nakli kewajipan beriman kepada kodok dan kodar. Pertama, Allah SWT menjelaskan bahawa pelaksanaan sesuatu perkara mengikut ketentuannya. Surah Al-Imran ayat ke-47 Iza qadha amran fa innama yakunu lahu Maksudnya, apabila dia berkehendak melaksanakan sesuatu perkara, maka ia hanyalah berfirman kepadanya, jadilah engkau, lalu jadilah ia Kedua, Allah SWT berfirman menjelaskan bahawa setiap sesuatu diciptakan mengikut ketentuan yang azali Surah Al-Kamar ayat 49 Inna kulla Maksudnya sesungguhnya kami menciptakan tiap-tiap sesuatu menurut takdir ketentuan yang telah ditentukan. Ketiga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda: untuk min wa malaikatihi wa kutubihi wa musulihi wal yomil akhir wa tu'mina bilqadari khairihi wa maksudnya bahawa kamu beriman kepada Allah, malaikatnya, kitab-kitabnya, para rasulnya, hari kiamat dan kamu beriman kepada qadar Allah terhadap perkara baik dan buruk. Jenis kodok terbahagi kepada dua. Pertama, kodok mubram masuk ketentuan Allah SWT yang tidak berubah dan dilaksanakan mengikut kehendak dan kuasaannya. Contoh, bangsa dan jantina seseorang yang telah ditetapkan tidak akan berubah. Dalil Nakli Surah Qaf ayat 29 Ma qawlu ladaiya wa ma ana bizallamin lil'alim Maksudnya, keputusanku itu tidak dapat diubah atau ditukar ganti Dan aku tidak sekali-kali berlaku zalim kepada hamba Kedua, kodok mu'alak Maksud, ketentuan Allah SWT yang berubah kepada ketentuan yang lain Bersesuaian dengan usaha yang dilakukan oleh hambanya Contohnya, seseorang yang sakit Kodok asal diberikan kesembuhan kepadanya kodok yang berubah dengan sebab berdoa asbab kedua seorang yang sakit kodok asal menjadi sembuh kodok yang berubah dengan sebab bersedekah kepada fakir miskin asbab ketiga pencapaian murid yang sederhana dalam peperiksaan kodok asal bertukar kepada cemerlang kodok yang berubah kerana belajar bersungguh-sungguh asbab. Dalil Nakli Surah Ar-Rab ayat 38 dan 39. Ikul di ajalin kitab. Yamhallahu ma yasha'u wa yusbit wa umul kitab. Maksudnya, tiap Setiap satu tempo dan waktu ada baginya perkara dan hukum yang telah ditentukan. Allah menghapus apa-apa jua dikendakinya dan ia juga menetapkan apa-apa jua yang dikendakinya. Dan pada sisinya ada umul kitab iaitu Luh Mahfuz. Seterusnya konsep usaha dan tawakal. Allah SWT menyuruh manusia berusaha dan bertawakal kepadanya. Allah berfirman Allah Surah Al Imran ayat 159 Maksudnya maka apabila engkau telah berazam bertawakal kepada Allah Subhanahu taala sesungguhnya Allah Subhanahu taala mengasihi orang yang bertawakal kepadanya Erti tawakal menyerahkan sesuatu perkara kepada Allah SWT dan yakin bahawa hanya Allah SWT yang menentukan keberhasilan perkara tersebut setelah berusaha bersungguh-sungguh. Lalu usaha ialah berusaha menggunakan seluruh kesempurnaan yang telah diberikan Allah SWT untuk mencapai sesuatu maksud. Kesan beriman kepada kodok dan kodak dari akidah Mengelakkan diri daripada perbuatan syirik kepada Allah SWT Kerana yakin bahawa setiap perkara adalah daripada Allah SWT Seterusnya, ahlak Islamia Pertama, bersabar dan reda ketika ditimpa musibah kerana yakin adanya hikmah kepada setiap perkara Kedua, bersyukur atas nikmat kurnian Allah SWT kerana meyakini bahawa apa-apa yang telah ditetapkan Allah SWT adalah terbaik untuknya. Ketiga, berusaha mencapai kecemerlangan dalam segala bidang kerana yakin Allah SWT menggunakan kejayaan bagi orang yang berusaha. Akhir sekali, ibadah. Tekun melaksanakan ibadah kepada Allah SWT kerana mengharapkan rahmat dan keampunan Allah SWT.